Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah murid-murid, hari ini kita dalam English Year 2, masih lagi dalam unit 8. Ustaz Adira akan ajar tentang the skeleton hari ini. What is the skeleton? Skeleton bermakna rangka. Jadi sebelum kita menelusuri lagi tajuk ni, kita mulakan dengan doa memulakan pelajaran. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alayna hikmataka wa ansyur alayna min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatam lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman wa ja'alni minas salihin. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Inni ra'aytu 11 kawkaban wa syamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Amin. Okey murid-murid, mari kita teruskan kepada tajuk kita hari ini. Learn and think. The skeleton. Okay, what is the skeleton? First, humans and some animals have got skeletons. The skeletons help us move, such as swim, walk, run, sit, and stand. Third, the human skeleton has 206 bones. Okay, yang pertama, maksudnya manusia dan sebahagian haiwan mempunyai rangka. Kedua, rangka membantu kita bergerak seperti berenang, berjalan, berlari, duduk dan berdiri. Ketiga, rangka manusia mempunyai 206 tulang. Jadi itu adalah sedikit penerangan tentang the skeleton. Seterusnya, mari kita lihat contoh-contoh rangka manusia. Okay, di sini saya berikan 5 contoh rangka manusia. Pertama, head, kepala. Kedua, hand, tangan. Ketiga, foot, kaki. Keempat, knee, lutut. Dan kelima, arm, lengan. Okay, murid-murid boleh lihat. Berikut adalah sebahagian daripada contoh-contoh rangka manusia. Seterusnya, mari kita pergi kepada contoh rangka haiwan. Example of animal skeleton. Jadi, di sini saya letakkan 3 contoh animal skeleton. Yang pertama, dog, rangka anjing. Kedua, frog, rangka katak. Ketiga, fish, rangka ikan. Okay, sebenarnya banyak lagi contoh-contoh rangka haiwan yang murid-murid boleh lihat. Boleh survey dekat Google, dalam internet, macam-macam lagi. Itu sahaja pelajaran kita hari ini tentang the skeleton. Saya harap murid boleh faham sedikit fakta tentang the skeleton dan juga contoh-contoh human and animal skeletons. Dan tugasan untuk murid-murid hari ini ialah, first, draw a picture of human skeleton and rewrite the note about the skeleton from the video. Okay, murid-murid perlu lukiskan satu rangka manusia dan tulis semula nota berkenaan dengan the skeleton daripada video yang kita pelajari hari ini. Nota yang murid-murid perlu buat adalah berkaitan dengan gambar yang ustazah lampirkan di sebelah ini. Okey, dan yang kedua, join quizzes below. Okey, sertai quiz yang ustazah sediakan untuk kamu seperti di bawah ini ataupun di dalam WhatsApp dan Google Classroom. Okey, itu saja untuk hari ini. Thank you for watching and Assalamualaikum.